Hai, Assalamualaikum. Selamat datang hari. Hari ni aku nak tunjuk macam mana nak buat nasi goreng dengan telur. Ha, ni cara aku tau. Okay, bye. Minyak nak bantal lah. Okay, kita pecahkan telur. Cari sikit. Okey, campur garam sikit. Kacau sikit. Kacau telur juga. Okey, juga tu dah hancur apa. Campur je nasi putih. Bola punya mana nak buat. Dah gaul dia. Dia sekata. Okey, jadi kuali yang letak lantar tadi pun dah penat. Campurlah nasi yang ni tadi. Kalau apa rajin nak tomai bawang ke apa, boleh bula dulu apa yang tadi. Bila aku tak rajin, aku buat ekspres je. Masuk dia lagi kan. Okay,
Okey, dah siap. Boleh makan. Jom, bismillahirrahmanirrahim. Laura, Farel. Jom makan. Eh. Sini. Sedap tak? Mana nak? Okay, baca bismillah. Sedap. Tunjuk good. Good. Macam mana good? Sedap tak? Sedap pula. Okay, Farel lah. Satu lagi. Benar lah.